بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين الحمد لله كتب شهور كان هدراء الله سبحانه وتعالى diberi kita peluang kesempatan pagi ini macam biasa uh, program mengaji mingguan kita berjalan lancar dan semua dah baca dan sampailah kita ke sesi uh, sedikit tazkirah tazkirah ni sebenarnya tazkirah ni makna dia peringatan uh, tapi ustaz tak layak nak bagi peringatan ni ustaz cuma berkongsi uh, peringatan ni maknanya orang yang lebih baik Memberi peringatan kepada orang yang kurang baiknya tapi kita ni maklumlah ustaz pun sama je. di sini Tuhan kita ni sama je. Tak ada yang lebihnya. Tak adalah sama ustaz. jadi kita kongsi. Ha, Mudah tersirah ni. Hebat. Ha, ha, itu dia panggil tazkirah lah. Kita tak payah panggil tazkirah, Kita panggil perkongsian. Ha, perkongsian kita hari ni. InsyaAllah. ni antara siapan kita lah bulan Syakban. Ha, dah masuk dah kan? Kita dah masuk dah bulan Syakban. Yeah. minggu lepas maaf. kita uh, tak sempat ustaz buat buat, buat apa nak update dia punya rakaman ha, berkaitan dengan Isra Mikraj kita. Tiba-tiba tu tu dah masuk bulan Syakban dah. Okey. Bulan Syakban. Ada satu hadis Nabi berkaitan dengan bulan Syakban ni. Uh, Nabi bersabda za kasyahrun yaghfulun nasu anhu baina rajabin wa Ramadan zakasyrun maknanya satu ada satu bulan yang mana orang lalai orang lupa ha dilalaikan oleh orang orang lupalah bulan tu iaitu di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan siapa lagi ha, Di antara bulan Rajab dan Ramadan maknanya bulan bulan Syaban lah ha, bulan ni nabi sifatkan orang selalu lupa bulan ni ha, tapi sekarang dah terbalik Orang selalu ingat pula. Orang ingat pula bulan Syaban ni. Tapi ingat apa? Ingat beli baju raya. Eh betul. Orang sekarang ni buat persiapan sekarang tu. Tak ada beli dah Ustaz. Tapi baiknya, uh, baiknya dia buat persiapan sekarang. Tu untuk nak prepare Ramadan lah. Bagus lah. Tapi hadis ni maksudnya bukan tu. Bukan persiapan untuk raya kita tu. Persiapan nak bina kekuatan untuk nak bertemu Ramadan. Ha. Kalau tak berlatih sekarang ni, Ramadan nanti kita jadi penat. Kan? Tiba-tiba tak berlatih, masuk Ramadan alamak, dah penat dah puasa pertama je dah dah lenguh semua dah. <laughs> dah lenguh semua malam Ramadan tu dah tak larat nak buat tarawih pula. Nah, jadi ni maksud hadis tu. Nah, bulan Syaaban ni bulan persiapan untuk kita menuju Ramadan jangan diabaikan. Ha, jadi bila terabainya Syaban, maka kurang persiapan untuk Ramadhan Ramadan. Ha, tu, itu masalahnya tu. Ha, so tu makna hadis tadi. Okey, tapi sebelum tu Ustaz nak kongsi juga apa benar makna Syaban ni sebenarnya. Syaban ni daripada perkataan bahasa Arab dia Shin Ain dengan Ba. Syabun, syab, syab. Antara makna dia hmm. ialah cabang. Ha. Makna dia berpecah. Makna dia berselerak. Kan cabang berselerak, tu macam ya. berpecah-pecah kan berselerak-selerak kan. Kita tengok ranting, cabang-cabang ranting tu kan berselerak dia bentuk dia kan. Ha. Nah, tu makna dia syab, syaban. Asal usul makna dia, dia sudut bahasa lah ni. Ha. Nah, tapi kenapa orang Arab panggil bulan ni bulan syaban? Sebab sebelum diriwayatkan sebelum Syaban ni kan bulan Rejab. Betul tak? Bulan Rejab ni apa makna? Apa peristiwa bulan Rejab ni? Bulan Rejab adalah salah satu uh, salah satu apa? Salah satu bulan yang diharamkan. Haramkan. Bulan haram. Bulan haram kan ada empat Zul. kan? Ha. Uh, Zul, uh, bulan Muharram, haram. bulan uh, Zulkaidah, bulan Zul Rajab, Zulkaidah, Zulhijjah. Ada empat bulan tu bulan bulan yang diharamkan tak boleh berperang macam-macam lah benda yang berkaitan dengan bulan yang diharamkan. Jadi salah satunya rejab. Ha. Jadi bulan rejab ni diorang seolah-olah macam kita PKP dululah. Ha. Tak ke mana, duduk saja, temanggu, tak tahu nak buat apa. Tapi habis je bulan haram tu, diorang pun berselerak, berkeluar, bertempiaran, mencari, mencari rezeki. Nampak tak? Ha, so sempena, sempena Terlepas daripada Bulan kekangan ataupun bulan haram Bulan tak boleh buat aktiviti Ataupun bulan yang diharamkan Khususnya berperang ke apa jualah lah Yang uh, Termaktub dalam uh, perundangan Mereka, maka selepas tu orang pun Bersebaran lah di muka Bumi, melakukan aktiviti Semula, cari pekerjaan Buat apa yang patut So dipanggil lah bulan tu sebagai bulan bulan Syakban. Bertepatan ha. ha. dengan makna bahasa dia tadi berpecah, berselera, bercabang. Ha. Okey, selain pada tu juga bulan Syakban ni maknanya ialah bulan yang mana? mana bercabang tadi kan? Bercabang tadi tu yang dimaksudkan dalam bercabang tu iaitu kebaikan dan pahala mula dah bercabang, mula dah bercambah sebagai persiapan menuju Ramadan. Nah, sebab kita tahu nanti dalam bulan bulan Syaban ni, Nabi paling banyak berpuasa dalam bulan Syaban ni. Nah, selain daripada Ramadan, bulan Syaban Nabi paling banyak ber, berpuasa. Jadi amalan tu dah mula bercambah dah. Dah mula bercabang dah. Sebagai persiapan menuju Ramadhan Ramadan sebab tu dia panggil dia panggil Syab tu. Ha bercambah bercabang. Ha, jadi ha, poin pentingnya dekat sini dari segi makna dia ha, Syakban ialah bulan pergerakan. Daripada Rajab bulan yang diharamkan, lepas tu habis je Rajab, dia orang mula bergerak. Ha sebagai isyarat kepada ...persiapan untuk menuju Ramadan. Ha, jadi Syaban ni kita kena bergerak lah. Kena bercambah lah. Kena ber, berselerak lah. Bukan selerak lagi. kita bukan tidak lah ya. Berselerak, bercambah dengan amalan kita. Supaya amalan tu sebagai persiapan. Latihan. Untuk menuju bulan yang sebenar iaitu bulan Ramadhan. Ramadan. Okay. Antara fadilat ya. Antara fadilat kelebihan bulan Syaban ni direkodkan dalam hadis uh, riwayat Imam Nasai dalam Imam Ahmad pun ada juga wa huwa syahrun turfa'u fihi amal bulan syaban ni ialah bulan uh, apa dia bulan diangkat diangkat amalan amalan kita diangkat akan glamour dengan istilah ni 10 syaban kan uh, bulan bulan diangkat turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin kepada Tuhan okey maka aku suka amalanku diangkat ketika aku sedang berpuasa nampak tak nabi suka amalan dia di diangkat dipertontonkan diperlihatkan dipersembahkan kepada Allah sedang dia ber, berpuasa amalan diangkat jadi nabi diberitahu uh, dia beritahu kita bahawa Ha, waktu bulan ca'ban ni adalah waktu amalan kita diangkat yang terbaiknya di kala mana kita diangkat amalan ni biarlah kita berpu berpuasa. Ha. jadi amalan tahunan diangkat pada bulan ca'ban dan baginda sallallahu alaihi wasallam memilih untuk berpuasa sebagai keadaan yang terbaik ketika amalan diangkat. Ha. Okey, nampak tak tu? So itu point juga tu untuk kita untuk kita uh, puasa sebab bulan ni adalah bulan amalan kita diangkat amalan tahunan diangkat dan Nabi berpesan uh, dia paling suka kalau masa amalan dia diangkat dia sedang berpu berpuasa okay. itu antara fadilat dia fadilat yang lain pula kita perhatikan uh, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga yang mana diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah dan Uh, didapati riwayat tersebut di dalam Sahih Bukhari dan Imam Muslim. Marai Rasulullah. Aku tak pernah nampak pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akmal siyam syahrin illa Ramadhan. Wa marai itu akhir siyaman minhu fi syakban. Aku tidak pernah melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyempurnakan puasa sebulan penuh kecuali Ramadhan. Maknanya puasa sebulan ni mana tak ada bulan lain Ramadhan je lah Itu lah. macam biasalah. Dan aku tidak pernah melihat baginda Lebih banyak berpuasa Dari bulan Syakban Nampak tak? Bulan Syakban ni lah Bulan yang paling banyak Nabi berpuasa di dalamnya Selain daripada Ramadhan sepenuhnya Lepas tu juga Syakban ha, Jadi ini merupakan amalan Sunnah Nabi Bukan sekadar di teori saja Ini praktikal dia ni ha, Memang maknanya kalau dapat kita perbanyakkanlah ber berpuasa di dalam bulan Ramadan ni. Ha. Jadi antara antara amalan yang digalakkan, yang dianjurkan untuk kita lakukan pada bulan Syaban ini macam biasalah kalau dah biasa untuk uh, bagi kita yang merutinkan selalu uh, uh, bulan biasa orang rutinkan apa? puasa Senin Kamis Lepas tu puasa putih Puasa putih dia panggil Puasa build tu kan Ya Okey puasa putih Ha, tu boleh kekalkan cumanya ada suatu peringatan ha, kita boleh puasa Isnin Kamis puasa Ayam Bet, puasa Putih dan juga puasa sebanyak yang mungkin lah pada hari-hari yang lain khususnya pada bulan Syaban ni puasa sebanyak yang mungkin pada hari-hari yang lain selain Isnin Khamis dan uh, 13 14 15 tu kan tu puasa tu Syaban ha lepas tu ada satu uh, peringatan uh, hadis Nabi uh, yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dia kata apa idan tasafa Syaban apabila dah setengah berlalu bulan Syaban Intasofa tu maknanya setengah eh? intasafa Syaban maknanya dah setengah setengah bulan bulan Syaban ha, dah berlalu setengah bulan Syaban fala ha, tasumu jangan berpuasa dah berpuasa ha. dah berlepas setengah bulan Syaban 15 ke atas tu jangan berpuasa dah namun ha, larangan ni dikupas oleh ulama kita diperincikan oleh ulama kita kenapa dilarang berpuasa ha, padahal nabi kata dia paling banyak berpuasa pada bulan bulan syaaban ramadan sepenuhnya ha, pula tu bulan syaaban ni amalan kita diangkat nabi pun seronok kalau waktu amalan dia diangkat dia ber, sedang berpu, berpuasa ha, tapi kenapa datangnya larangan ha, setengah bulan syaaban dah berlalu jangan puasa dah ha, Apa hikmah itu? Apa hikmah dia tu? Nah, jadi ulama kita pun dikaji-kaji. Apa hikmah dia kenapa Nabi melarang kalau dah berlalu setengah bulan puasa, eh setengah bulan Syakban dah tak boleh puasa dah. Ha. Rupa-rupanya dia orang fahami, dia orang dapati bahawa larangan itu untuk orang yang baru mula nak puasa. Apa tak? Ha. dah setengah syaban, dia pun baru start nak puasa. Eh, ni dah setengah syaban, kita nak puasa lah. Ah ha, akan tetapi kalau dia dah merutinkan, dah membiasakan berpuasa daripada awal syaban lagi, tiada larangan. Ha, apa hikmah dia agak-agak? Ajar Zaliha, kenapa dilarang tadi tu? Ha, larangan untuk orang yang baru nak mula nak puasa tengah syaban. Untuk standby bulan uh, Ramadan, Ustaz? Bukan. Yang eh, untuk standby tu kalau dia puasa daripada awal lagi. Kalau dia puasa daripada awal, dia dah bina kekuatan. Stamina dia dah cukup dah. Ya. jadi dia boleh maintain berapa banyak pun dia nak puasa, okey, tak ada masalah. Tapi bila dah sampai setengah, dah setahun wow. dia tak pernah puasa. Contohnya, setengah Syaban baru dia nak start, oh. dia lemah, lemah, ni. lemah hmm. dia tu meleret-leret sampai Ramadan. Jadi ya, lagi nah, Ramadan ya. dia tak boleh puasa pula. Hmm. Ya, bagi dia kekuatan ke apa. Ah, ha, tapi kalau dia dah mula daripada awal lagi, hmm. dia dah dah, hmm. dah apa? dah boleh kalahkan kelemahan dia tu. Nampak tak? Ah, ha, tapi baru dah setengah Syaban dah lalu baru dia nak start puasa, takut dia dah start lemah sampai je Ramadan dia masih lemah lagi. Ha. Dia lemah tak, ya. Ah, ha, maka tidak digalakkan untuk dia ber puasa oh. bila dah setengah syakban Ha, tapi kalau dia rasa ha, ni ulama aku puas lah ni. Kalau kita faham hadis tu kita nampak larangan terus je. Tapi ulama kita perincikan. Ha, kalau dia berasa okey tak ada masalah kuat boleh saja berpuasa. Tak boleh. Ada Jadi hikmah larangan ni tak lain tak bukan adalah untuk takut nanti bila masuk je Ramadan dia dah makin lemah masuk tak lemah. kuat dah. Ya, tak semangat dah. Tak semangat dah. Ha, nah, itulah tu. Ha, oh, nah, jadi ini antara amalan-amalan yang dianjurkan, puasa Senin Kamis, puasa Hari Putih, perbanyakkan puasa hari-hari lain. Ha, bila masuknya setengah, kalau yang tak mula lagi tu tak payahlah. Ha, kalau, tapi kalau yakin, yakin diri boleh kuat sampai Ramadan nanti, ha, ah, boleh je, tak ada masalah. Okey. Ha, nah, jadi begitu juga itu amalan yang nampaklah khususnya pu puasa. Ha, tapi amalan yang tak nampak ni, apa yang kita nak buat? Ha, dah semestinya dah. Sebab kita nak menyambut lah Ramadan, ha, dah semestinya dah kita bersihkan apa yang sepatutnya kita bersihkan. Bukan bersihkan rumah ni. Ya? Bersihkan rumah pun bagus juga lah. Ha, bersihkan hati kita, hubungan sesama manusia kena jaga, buang sifat Sifat dendam hmm. Maafkan hmm. orang lain Baiki silaturahim kita Silaturahim ni semestinya lah Dengan adik-beradik kita Jaga ukuah sesama Sesama jiran kita Sesama kenalan kita Buang semua Yang masalah-masalah hati ni lah Yang masalah-masalah hati Selain kita perbanyakkan puasa Bersihkan yang berkaitan dengan hati kita Perasaan lama-lama tu Tak puas hati dah orang apa Maafkan Lepas tu kita baikilah keadaan uh, diri kita ni dengan istighfar dan dan taubat. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Tu ayat Quran ya. Ha, jadi secara ringkasnya Syaban ni kita nak buat pembersihan. Syaban ni nak buat apa? Pembersihan. Ramadhan Ramadan nanti pengisian. Ha. Jadi bila start Ramadan baru kita nak bersih, Ah ha, lambatlah isi tu dah masuk kan. Ah ha, kita bersih siap, siap bulan bulan syakban ni pembersihan dari sudut kerohanian. Ha, yang pentingnya kita perbanyakkan akan puasa, kita bersihkan hati kita dengan istighfar dan taubat. Dan Ramadhan nanti kita nak buat pengisian saja lagi. Ha, apa pengisian sah sahaja sebagai persiapan lah tu kita kita bersihkan dulu sebelum datangnya Ramadan. Okey. Jadi, ya. persiapan yang paling ampuh sekali selain kita sebut tadi tu puasa pun semua tu, perbanyakkan juga jangan lupa biasakan qiamul lail, biasakan baca Quran, istighfar dan tu maknanya kita banyakkan zikir. Itu semuanya untuk pembersihanlah tu supaya bila Ramadan datang Oh, kita buat pun tanpa penat. Kita buat pun seronok. Sebab Ramadhan ni semuanya berganda-ganda. Semuanya berganda-ganda. Waktu tu baru kita nak start dengan tak laratnya. Jagi nak menyediakan juadah lagi. Tak betul lah jaga kan? Jadi, ugi-ugi. So, Syaban. Walaupun pada pembulan tadi, Nabi ingatkan bahawa bulan yang sering diabaikan. Janganlah kita abaikan untuk tapi raya pula kali ni? Tak. Kita hmm. uh, dengar pesanan Ustaz. Nabi. Uh, perbanyakkanlah amalan. Perbanyakkanlah Ustaz. amalan. Puasa Ustaz. nanti mengaji macam mana Ustaz? Macam biasa tu lah. macam ni? Kita lambat lah. Macam biasa lah kita lambat. 11 lah, 11, 11 ke kita tengok nanti. Nanti kita update. Uh, Uh, ada zali yang akan update nanti. Ha, uh, ya, kita, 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 kita dan bulan, bulan Syaban ni balik kepada makna asal dia tadi. Apa makna asal dia tadi? Berselera. Berselera. Maksudnya ada pergerakan daripada asal usul bulan Rejab ditegah, banyak larangan. Rejab bulan haram, banyak larangan. Masuk je bulan Syaban bergerak. Bergerak. Aa, jadi maksudnya macam tu jugalah kita, kita bergerak untuk persiapan pengisian bulan Ramadan nanti bergerak dengan amalan, bergerak dengan puasa, bergerak dengan baca Quran, bergerak dengan apa lagi? Ha, istighfar. Ha, tu semua tu untuk pembersihan. Bila masuk Ramadan, pengisian kita sangat sempurnalah nanti hendaknya insya-Allah. Insya-Allah. Belajar. dia. Ha, so kesempatan yang Ustaz kongsikan ni kita ambil lah manfaat. Kita kalau dapat kita kongsikan juga dengan yang lain uh, supaya oh. tidak terbuanglah masa kita pada Ramadan pada Syakban ni. Pada Syakban. Sama lah sama Ustaz Asal semalam ni macam ni lah Ustaz Asal semalam Ustaz. Ha. ha. So itulah InsyaAllah ha, Ni kita dah masuk Dah berapa syakban dah sekarang ni ya? Anda pun tak tengok kalender Berapa dah syakban Tiga oh, oh, syakban Ha, kan? Ha, dah, dah mula dah tu. Jadi perbanyakkanlah sebagai pember pembersihan kita. Pembersihan. Masuk Ramadan nanti kita bertenaga. Insya-Allah. janganlah lalai minit pula puasa nanti ya, dah tak larat pula nak masuk Ramadan dah. Okey. Baik. Ya, Wah. Ha, jadi ustaz cukuplah Betul. di sini pengurusan kita hari ni. Ha, kita sambung lagi minggu depan insya-Allah. Jadi baru ya rumah kami Ustaz, uh... ustaz. Rumah kami. Aja Safi apa dia? Rumah Kak Mas ni. Ah itu dah pula lambat lagi tu. Ah. Ha. Bulan itu tu dekat nak puasa tu. Ah tu dekat puasa insya-Allah. Ya. Okey, okay. jadi ustaz, ustaz doakan hujung minggu kita baik-baik saja hendaknya semoga kita kekal di dalam rahmat Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ustaz. Terima kasih ustaz. Salamat. Salama. Salama. Salama.